cattle is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. Guys, so kita on the way balik. So basically tadi penutup sebenarnya ada satu lagi exercise terakhir sebelum bateri kamera habis, iaitu saya buat rope untuk rear delts yang face pull tu. So tu untuk rear delts dalam 3 set reps, dalam 12 reps setiap satu set. So yang itu tak payah berat sangat, sebab yang penting korang boleh rasa korang punya rear delts. Sebab apa, rear delts ni benda yang biasa kita neglect lah, yang antara yang susah juga untuk develop. So why not kita extrakan exercise tu. So yeah, basically kalau strength day macam korang tengok, memang simple je, memang nampak macam exercise tu sikit. Tapi korang nak, kalau korang betul-betul guna weights yang betul untuk 5x5, korang akan rasa memang habis satu workout tu pun dah rasa macam lama gila nak habis. Sebab korang betul-betul gunakan korang punya effort, nak betul-betul push untuk strength day tu. Okay, so yeah, kita akan jumpa korang, saya akan jumpa korang dalam next clip. Saya explain straightforward je, iaitu pasal test supply ataupun pasal test tu booster. Okay, yang ini adalah daripada MMX test supply, saya akan cerita lepas ni secara lebih detail. So basically apa tu testosterone booster? So macam bagi korang yang tak tahu ataupun tak pernah tengok video saya sebelum ni, testosterone adalah hormon hormon lelaki lah. Hormon lelaki ni, testosterone ni adalah hormon yang penting untuk kita membesarkan otot kita. So kenapa perempuan susah sikit untuk besar otot berbanding lelaki? Sebab perempuan secara naturalnya dia punya testosteron hormon dia rendah dan dia lebih tinggi kepada estrogen. Manakala yang untuk lelaki pula dia terbalik dengan perempuan. So lelaki dia tinggi dengan testosteron dan dia rendah dengan estrogen. So basically perempuan tak payah nak risau kalau korang weightlifting ke apa, badan korang akan jadi ketat-ketat celaki. Sebab secara naturalnya korang memang sangat rendah dengan testosteron, iaitu hormon. Hormon ni adalah hormon untuk pembesaran otot lah. Sebab tu korang nampak lelaki kalau workout 2 tahun kat gym, badan dia dah boleh katakan muscular lah. Dan perempuan kalau kita train pun tak mungkin lah dia boleh muscular macam lelaki, kecuali dia ambil injection hormon. Biasanya kalau korang nampak perempuan yang bodybuilder yang professional tu kan, dia dah muka dia macam lelaki. Kalau korang tengok, saya tak nak tunjuk gambar sebab saya tak mampu nak tengok. Korang boleh tengok muka dia dah jadi macam lelaki. Lepas tu badan dia bidang macam lelaki. Kadang-kadang kita tak boleh nak bezakan dia perempuan ke lelaki. Sebab apa? Yang itu korang faham lah. Macam saya kata tadi, diorang dah cocok macam-macam untuk diorang ubah diorang punya hormon tu. Okay, so dalam video ni saya nak cerita dulu pasal testosterone booster. Iaitu sebagai contoh dalam video ni yang saya tunjuk adalah test supply daripada MMX Nutrition. So masa metabolis ni adalah, saya nak cerita sikit pasal MMX adalah brand daripada USA, manufacturer di USA, dan dia ada halal certificate. Korang boleh refer video-video saya sebelum ni, dan dia punya halal certificate adalah daripada US. Dan saya pernah email sendiri badan pensijilan halal tu, dan diorang confirm memang betul MMX ni memang
diiktiraf halal di USA, dan sebab tu diorang bawa masuk Malaysia juga. Dan diorang promotekan produk-produk MMX. Macam korang tahu, produk tu dipromotekan oleh salah satu ambassador dia adalah Sazali Samad. Okay, so dalam ni saya nak cerita dulu pasal Test Supply. So video sebelum ni saya pernah cerita juga pasal Test Supply, tapi saya nak buat version tahun 2022, iaitu pasal testosterone. Sebab ramai juga orang tanya pasal, bro, macam mana ni, saya dah ambil testosterone, saya dah beli testosterone, boleh ke tak saya nak still ambil testosterone untuk saya? Okay, so pertama sekali kita nak cakap dulu pasal fungsi testosterone. Korang dah faham, iaitu testosterone membantu korang untuk build muscle. So persoalan kedua adalah, betul ke kita perlukan untuk tambah lagi testosterone tu dalam badan kita? Sebagai contoh, untuk orang yang masih muda, okay, kita boleh katakan masih contoh 25 tahun ke bawah ataupun 30 tahun ke bawah lah, testosterone level korang masih di tahap optimal, korang tak perlukan untuk ambil testosterone. Kecuali kepada orang yang dah berumur, macam umur 40-50an, mungkin korang akan dapat extra benefits daripada testosterone booster untuk bantu korang untuk improve lagi korang punya. Korang akan rasa lah, senang cerita kan, secara bahasa kasar dia, bahasa yang lebih mudah untuk difahami adalah, korang akan rasa perubahan tu sendiri, tapi korang kena try sendiri. Sebab ada orang mungkin dia punya respon kepada testosterone booster tu berbeza daripada orang lain. Okay, so untuk testosterone, saya suggest, okay, kalau korang nak try testosterone, cari testosterone yang menggunakan ingredients-ingredients yang natural ataupun ingredients yang bukan macam kat luar sana tu lah. Macam kalau korang tahu ada sejenis suplemen yang ganggu hormon-hormon korang, yang itu saya memang tak recommend untuk korang dekat. Okay, lagi-lagi yang dah berumur, sebab kita tak nak ada apa-apa side effect yang bahaya. So macam Test Supply ni, dia menggunakan ingredients-ingredients yang saya pun dah tengok, bukanlah ingredients yang fishy lah. Maksudnya ini adalah ingredients-ingredients yang lebih kepada natural dan herbs untuk improve kan kita punya testosterone level. So macam korang tahu juga, pemakanan pun memainkan peranan penting, okay, dalam hormon punya production. So korang boleh buat homework korang, korang boleh google makanan-makanan yang membantu untuk improve korang punya testosterone production. Okay, so macam ini adalah salah satu cara juga, salah satu alternatif untuk korang try, tengok sendiri macam mana, adakah dia membantu korang untuk boost lagi korang punya senang cerita muscle growth lah, iaitu untuk menaikkan korang punya hormon testosterone ataupun stimulate korang punya hormon tu untuk berada di tahap yang optimal. So saya harap video kali ini membantu korang. So yang point yang saya nak cuba sampaikan kat sini adalah, avoid suplemen-suplemen yang tak jelas, suplemen-suplemen yang tak diiktiraf, iaitu yang jenis-jenis steroid, injection dan sebagainya. Tolong avoid benda-benda yang macam tu, dan fokus kepada suplemen yang menggunakan bahan-bahan yang lebih natural. So guys, itu sahaja video kali ini. Saya harap video ni ada input sikit untuk korang. Make sure korang follow ataupun subscribe saya punya YouTube, sebab saya tengah buat Strength and Mass series. Yang sekarang saya tengah program adalah untuk lean bulk. Okay, setiap 8 minggu macam tu saya akan buat mini cut, kemudian sambunglah lean bulk sampailah untuk Ramadan Shredding series tahun 2023 ni. So make sure korang subscribe. Jumpa korang dalam next video.